Hari ini saya nak share kepada anda masakan ni. Yang ini biji apa ini orang bilang? Biji apa ini? Orang yang bilang kacang jagung, orang sini aku tak tahu apa ini. Coba aku ajarin. Rebus kacang ini. Dia akan rebus selama 30 menit. Dah rebus, saya nak sharekan bahan-bahan dia. Masukkan garam, masukkan serbuk kari, kecacau, masukkan cili kering, tapi potong tau macam ni je. Masukkan daun kari. Kita kacau. Jagung lah dah tu. Bukan. Apa? Kacang apa tu? Kacang apa? Ini orang kata kacang pentol. Last kali taruh sambal ajaib. Sedap ni, mudah semua benda ada bawang ada semua ada dalam. Kita kacau. Kejap belum siap lagi masak lah. Belum siap lagi, bagi empuk sikit Bik. Sabar. Masukkan sedikit gula. Dah pun siap. Kita nak bagi Bik rasa. Dah pun siap. Bik, cuba rasa Bik.